Hai, salam semua. Terima kasih kerana sudi subscribe YouTube channel saya. Kepada yang belum subscribe, boleh subscribe jika nak. Tak ada pasangan di sini. Saya jarang post video kebelakangan ni sebab saya banyak cuba benda baru, tapi banyak jugalah yang tak berapa nak jadi. Saya masih baru lagi belajar mewarna menggunakan watercolor. Setelah 3 kali mencuba ya, yang ni baru jadi. So saya ingat nak share sikit pengalaman ni kepada yang beginner seperti saya, supaya dapat hasilkan sesuatu yang tak perlu masuk dalam tong sampah, if you know what I mean. First thing yang saya nak share ialah, jika awak seperti saya boleh melukis tapi tak pandai mewarna, before kita start berwarna, kita lukis dan shading siap-siap lukisan ni guna pensel. Dia sangat-sangat membantu bila nak colour nanti. Tips ni saya dapat dari pelukis Lima yang memang hebatlah bermain dengan warna. Nanti saya sertakan link YouTube dia di description box. Nanti korang boleh check it out, okay? Shading tu boleh buat light-light je dekat tempat yang nak fokus pada detail je. Contohnya macam yang saya buat ni, pada rambut dengan baju dia saya tak buat shading sebab saya nak freestyle sikit kat dua area tu. Next, kita boleh mewarna. Tips mewarna dengan watercolor ni ialah kita perlu build up layer by layer. So first layer kita start dengan watercolor yang kita tambah extra sikit air dia. Bila air lebih, color tu nanti jadi light je bila kering. Okey, kat sini saya guna brush yang bersih untuk tarik balik watercolor yang saya dah letak, sebab area tu sepatutnya lebih cerah dari warna yang ada ni. Ni adalah cara lah kalau kita nak undo bila mewarna guna watercolor. Guna brush yang bersih, basahkan sikit dengan air, lepas tu biarkan brush tu sendiri serap color yang dah ada atas kertas. Lap dengan kain dan repeat lah sampai bersih kawasan tu dari color yang ada. FYI, bila mewarna dengan watercolor ni, kita kena start dengan bahagian yang paling cerah. Kemudian kita perlahan-perlahan pekatkan warna yang lebih gelap. Sebab tu kita kena start dengan bantuan yang cair supaya highlight gambar ni tak hilang. Okey, walaupun saya cakap kita kena start dengan bahagian paling cerah, tak bermakna kita perlu warnakan semua tempat dengan satu warna tu je. Warna ni kena ikut reference gambar asal juga. For example, area pipi dia more to kemerah-merahan. So di sini saya tambah sikit warna merah ke dalam warna base tadi. Bahagian yang lebih gelap saya tambah warna biru sikit. Saya cuba untuk letakkan warna-warna ni pada masa yang sama, sebelum either one kering lah. Sebab bila buat macam ni, color tu blend lagi smooth. Untuk elakkan watercolor tinggalkan harsh line bila kering, masa dia masih basah, ambil brush yang bersih lap sepanjang kawasan hujung color tu. Tapi cantik juga bila ada effect harsh line watercolor tu. Depends pada preference masing-masing lah. Kalau korang perasan, setiap kali saya letak warna, saya lap balik warna tu guna brush bersih sebab saya risau kalau biarkan nanti kering, takut warna dia tak macam yang saya nak. Saya pun beginner juga wah. So saya keringkan sikit air yang ada lah.
Bila dah siap satu layer, kita kena biarkan dia kering dulu tau sebelum kita apply next layer. So, sementara menunggu, kita boleh tackle kawasan lain. Contoh sekarang ni, saya cuba warna rambut dia pula. Dekat sini, macam yang saya cakap tadilah, saya nak freestyle sikit. Rambut dia sebenarnya warna hitam je. Tapi, saya guna warna purple. Sebab, pada saya lah, kalau terus letak warna hitam, susah sikit nak build layer dia. Bila saya tambah second layer ni, baru saya ada letak warna hitam sikit. Sebab nak bagi nampak rambut dia ada highlight and shadow. Untuk next layer macam ni, bila saya letak yang second layer ni, bahagian highlight saya dah tak sentuh dah. Just take ke kawasan yang lebih gelap je. Untuk kawasan kulit dia, bila saya apply second layer, saya lebih fokus pada nak bagi warna kulit dia nampak more vibrant supaya tak nampak pucat. So, warna yang saya letak pun kurang cair daripada tadi dan macam biasalah, kawasan highlight jangan kacau lah. Kalau terkena warna pun cepat-cepat lap dengan brush bersih, okay?
Okay, untuk bahagian mata ni, please be careful, okay? Dua lukisan sebelum ni, saya banyak buat silap kat bahagian mata. Walaupun mata tu nampak hitam je, jangan terus letak watercolor hitam pekat tau. Kena build layer by layer juga supaya nampak smooth je transition color tu. Basically, warna guna watercolor ni, apa yang saya boleh cakap ialah memang kena banyak sabar. Ni saya skip je sebab proses dia sama je. Saya rasa saya buat 3 ke 4 layer watercolor untuk capai hasil macam ni. Sekarang ni saya cuba pekatkan bahagian shadow, which is kawasan paling gelap lah, dan tambah detail sikit sana sini. Actually tak perlu fokus sangat pada detail pun sebenarnya bila mewarna guna watercolor ni. Tapi sebab saya dah terbiasa, sebelum ni saya melukis realistic drawing, so even guna watercolor ni pun saya cuba capai realistic effect tu. Bila warnakan baju dia, saya tak fokus sangat pada gambar reference sebab nak buat freestyle kan. Tapi saya still follow kawasan mana yang cerah dan mana yang gelap. Just saya warna secara kasar je lah. Thank you.
Untuk background dia pula, saya just basahkan kawasan keliling guna brush bersih. Kemudian saya letak je watercolor yang cair dan biarkan dia mengalir sendiri macam tu untuk dapatkan efek macam water splash. Bila dah siap background ni, tinggal biarkan lukisan ni kering je lah. Okay, itu saja yang saya boleh share tentang watercolor setakat ni. Thank you so much for watching.